Bersama saya Azrin Arif dalam rentasan berita edisi 671. Antara paparan utama. Apa ada pada kerajaan tanpa mandat rakyat dan manifesto. Koalisi Tun Dr Mahathir. Hanya majikan gila mengaku ambil buruh patik. Gambar VIP langgar PKP jelas Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tan Sri Muhyiddin Yassin mengaku kerajaan Perikatan Nasional ini tanpa mandat rakyat, tanpa manifesto dan tanpa apa-apa janji reformasi. Agaknya sebab itu kos bakul makanan untuk B40 menghadapi Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang sepatutnya RM100 sekadar bernilai RM35 sahaja. Perbuatan mengurangkan nilai sebenar bantuan yang dihulurkan kepada rakyat ini bukan gejala baru tetapi ia warisan rejim barisan nasional. Itulah akibatnya apabila kerajaan tiada manifesto dan janji untuk membuat pembaharuan. Dasar yang lama walaupun buruk masih menjadi ikutan. Selain itu, mereka terus menerus mempertahankan tindakan menghalau lantikan profesional oleh Kerajaan Pakatan Harapan untuk mengetuai syarikat berkaitan kerajaan GLC untuk diganti dengan ahli parlimen yang tiada jawatan. Tindakan tersebut dilakukan semata-mata untuk membayar harga persekongkolan untuk menumbangkan kerajaan yang diberi mandat oleh rakyat pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Timbalan Presiden UMNO, Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, parti itu tidak pernah menyertai Perikatan Nasional kerana ia bukan satu entiti politik yang berdaftar seperti Barisan Nasional. Beliau menegaskan UMNO hanya ada persefahaman politik dengan PAS melalui muafakat nasional. Dalam arti kata yang lain, Kerajaan Perikatan Nasional dibina tanpa asas kukuh dan bergerak di atas landasan yang rapuh. Justru tidak hairan jika setiap pemimpin gerombolan kerajaan tebu atap atau pintu belakang ini masing-masing menyimpan impian untuk menjadi Perdana Menteri Malaysia selepas Muhyiddin. Muhammad secara tidak langsung berkata UMNO akan melakukannya pada pilihan raya umum akan datang. Kita tidak pasti sama ada kenyataan ini boleh dipercayai atau tidak. Ini kerana sebelum ini UMNO bermati-matian menafikan ia terbabit dalam usaha membentuk kerajaan melalui pintu belakang. Namun, apa yang pemimpin mereka nafikan itu ternyata satu pembohongan. Pemimpin-pemimpin mereka terlibat sepenuhnya dengan kudeta melalui langkah syaratan itu. Sementara itu bekas timbalan Presiden Keadilan yang kononnya menyokong Tun Dr. Mahathir untuk menjadi Perdana Menteri sehingga habis penggal juga mengkhianati negarawan tersebut. Sepatutnya biarlah yang amat berhormat Tun Dr. Mahathir Mohamad kekal sebagai Perdana Menteri sehingga selesai tempoh penggal ini kerana itu mandat yang diberikan oleh rakyat tentang apa yang diputuskan oleh Pakatan Harapan itu hanya satu semangat dan persefahaman tanpa ditetapkan sebarang tempoh. Saya cabar mana-mana individu untuk menyatakan kepada umum bahawa ada persetujuan dalam satu tempoh yang terdekat. Tidak ada. Sebelum itu, beliau mengkhianati Presiden Keadilan, Datuk Seri Anwar Ibrahim yang dipilih oleh pemimpin Pakatan Harapan dalam perjanjian sebelum pilihan raya umum ke-14. Bagi yang lupa, Tuan Dr. Mahathir sendiri mengaku kewujudan perjanjian tersebut bahawa beliau hanyalah Perdana Menteri sementara. Justru rakyat melihat pengkhianatan yang berlaku akan terus membuahkan pengkhianatan yang baru. Sementara itu, PAS mendiamkan diri apabila Islam dicabar oleh Presiden MCA Datuk Wika Siong apabila beliau memberi amaran. Saya tidak mahu dengar selepas ini orang kata ini kerajaan Melayu Islam. Sesungguhnya itulah pengkhianatan pertama yang dilakukan oleh komponen barisan nasional itu terhadap harapan penyokong perikatan nasional bahawa kini sudah wujud kerajaan Melayu Islam setelah DAP diterajang keluar. Menurut kata orang tua, harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Nama apa yang akan ditinggalkan oleh pengkhianat mandat rakyat? Tindakan Tun Dr. Mahathir Mohamad yang sering berdolak dalih mengenai tarikh peralihan kuasa sebelum Kerajaan Pakatan Harapan tumbang adalah punca. Kenapa masih ada di kalangan penyokong gabungan itu tidak percaya kepada keikhlasan beliau? Kesan buruk daripada dolak dalih itu sudah menjadi wayang yang ditonton di seluruh dunia. Malah, Tuan Dr. Mahathir Mohamad dalam satu wawancara eksklusif Sina Harian mendakwa kononnya orang Melayu tidak menyokong Datuk Sri Anwar Ibrahim, ekoran falsafah politiknya yang liberal. Namun, pada 22 Oktober 2018, Tuan Dr. Mahathir Mohamad menegaskan beliau tetap berpegang kepada janji bahawa Ahli Parlimen Puan Dixon itu akan mengambil alih kepimpinan negara selepas beliau berundur kelak, lapor bernama. Di sebalik itu, beliau mengungkit prestasi pilihannya Tun Abdullah Badawi dan Datuk Seri Najib Razak. Saya tidak boleh jamin macam saya dulu pilih Abdullah. Saya ingat dia baik tapi tengoklah apa dia buat. Begitu juga Najib anak Tun Abdul Razak tetapi tengoklah. Tetapi setakat ini janji saya selepas saya letak jawatan, Datuk Seri Anwar Ibrahim akan mengambil alih terpulang pada rakyat untuk tentukan. Kenyataan bekas Perdana Menteri ke-7 itu menguatkan hujah bahawa beliau sebenarnya tidak mahu Anwar menggantikannya. Tetapi dalam satu perkembangan yang dilihat bercelaru, pada 18 Mei ini apabila sidang Dewan Rakyat bersama semula, Tuan Dr. Mahathir Mohamad akan duduk di blok pembangkang Lapor The Star. Menurut Tuan Dr. Mahathir Bersatu, dengan dirinya sebagai pengerusi kini terbelah dua. Jadi pihak yang menentang kerajaan tidak boleh duduk bersama dengan pihak kerajaan. Dia harus duduk di kalangan pembangkang bersama-sama dengan Pakatan Harapan tetapi bukan sebagai anggota pakatan, katanya. Difahamkan sekumpulan kecil anggota parlimen yang masih setia kepada beliau akan menemankannya dengan duduk di bangku pembangkang. Ketua pembangkang akan dipegang oleh Anwar berdasarkan sokongan 92 Ahli Parlimen Pakatan Harapan. Kerbau dipegang pada talinya. Manusia dipegang pada janjinya. Namun, prinsip berpegang pada janji itu tidak wujud bagi Presiden Bersatu, Tan Sri Muhyiddin Yassin yang telah pun sama-sama bersetuju kepada perjanjian peralihan kuasa tersebut. Kini, Tan Sri Muhyiddin Yassin mengkhianati pengurusinya sendiri demi memenuhi kehendaknya untuk menjadi Perdana Menteri. Dengan 70 orang menteri dan timbalan menteri serta dua orang duta khas bertaraf menteri, pengganti Tunduk Mahathir ini nampak sangat tidak baik. Apa tidaknya negeri yang penduduknya hanya 32 juta memerlukan sampai 72 orang menguruskannya. Sedangkan semasa pemerintahan Pakatan Harapan, hanya 56 menteri yang dilantik dalam barisan kerajaan dengan 28 menteri manakala bakinya menjadi timbalan menteri. Maka betullah seperti kata Tuan Dr. Mahathir, beliau tidak jamin penggantinya akan jadi lebih baik. Ironisnya, penggantinya itu bukan Anwar Ibrahim tetapi presiden partinya sendiri. Kerana itu kita tidak tahu apa motif sebenar Tun Dr Mahathir duduk bersama pembangkang. Apakah beliau mahu kembali mendapat simpati rakyat atau beliau hanya rajuk orang tua? Jadi kita ingin bertanya kepada beliau, kovadis Tun Dr Mahathir Pada 1 Jun 2018, Sina Harian melaporkan pendedahan Persatuan Bekas Kakitangan Imigresen Malaysia PBKIM bahawa terdapat seorang individu bergelar Datuk Seri didakwa menjadi dalang kepada sindiket kemasukan pekerja asing khususnya dari Bangladesh ke Malaysia. Presidennya, Lieutenant Colonel Cik Hassan Cik Johan berkata, walaupun ada pihak menafikan kelulusan 1.5 juta pekerja Bangladesh telah dihentikan tetapi setiap hari penerbangan dari Dhaka membawa ratusan pekerja dari Bangladesh yang diuruskan ejen-ejen dari negara itu dengan dibantu oleh ejen haram di negara ini sejak 15 tahun lalu datuk sri ini telah berkawan baik dengan ahli-ahli politik yang berkuasa apa yang beliau selalu katakan bahawa beliau mengambil wang untuk sistem kemasukan pekerja asing dari Bangladesh cuma 350 ringgit setiap seorang Padahal semua sedia maklum beliau mengambil RM15,000 setiap seorang pekerja asing dari Bangladesh. Sistem tersebut didaftarkan atas nama sebuah syarikat yang diterajui beliau bersama seorang bekas menteri katanya. Dua tahun berlalu kita diserang oleh wabak COVID-19. Isu pekerja asing kembali diperkatakan kerana wujud pelbagai kebimbangan tentang kehadiran mereka. Tiba-tiba jabatan perangkaan Malaysia (DOSM) mengeluarkan kenyataan bahawa statistik mengenai bilangan pekerja asing tanpa izin parti pada 2019 yang tular baru-baru ini adalah palsu. Menurut laporan bernama, kenyataan yang dikatakan palsu itu menyebut, according to data released by the Statistics Malaysia in 2019, the total number of legal and illegal foreign workers in Malaysia has reached 6.7 million. Of these only about 2.7 million are legal foreign workers and the other 4 million are illegal foreign workers. Maksudnya mengikut data dikeluarkan Jabatan Statistik Malaysia pada 2019 jumlah keseluruhan pekerja asing sah dan tidak sah di Malaysia telah mencecah 6.7 juta. Daripada jumlah itu 2.7 juta adalah pekerja asing sah dan 4 juta lagi adalah pekerja asing tidak sah. DOSM menegaskan pihaknya tidak pernah mengeluarkan statistik berkaitan pekerja asing tanpa izin tersebut. DOSM berkata ia telah mengeluarkan data awalan statistik tenaga buruh STB bagi tahun 2019 pada 11 April 2020 yang melaporkan tenaga buruh Malaysia merekodkan 15.6 juta orang pada 2019 berbanding 15.3 juta pada 2018. Menurut dapatan awalan STB 2019 Statistik Tenaga Buruh mengikut kewarganegaraan adalah 13.3 juta orang warganegara dan bukan warganegara adalah 2.3 juta orang menurut Bernama 2.3 juta tenaga buruh yang disebut oleh DOSM itu dipercayai merupakan pekerja asing berdaftar bukan pati hanya majikan gila sahaja yang mengaku kepada DOSM bahawa mereka menggaji pati ini kerana menggaji parti adalah kesalahan dari segi undang-undang. Majikan boleh dihukum di bawah Seksyen 6 Kurungan 1 Kurungan C dan Seksyen 15 Kurungan 1 Kurungan C Akta Imigresen 1959 Palang 63 Kurungan Akta 155 mengikut Peraturan 39 Kurungan B. Peraturan-peraturan imigresen 1963 untuk masuk dan tinggal di premis terbabit. Denda tidak kurang RM10,000 tetapi tidak lebih RM50,000. Sekiranya lebih daripada 5 orang boleh dikenakan penjara tidak kurang 6 bulan tetapi tidak lebih 5 tahun dan boleh dikenakan tidak lebih 6 sebatan. Majikan juga boleh didakwa di bawah Seksyen 55E-1 Akta Imigresen 1959, Palang 63 dan boleh dihukum ikut Seksyen 55E-2 Akta Sama yang memperuntukkan hukuman denda minimum RM5000 dan maksimum RM30000 atau penjara sehingga 12 bulan atau kedua-duanya sekali bagi setiap parti yang dijumpai di premisnya. Penafian Jabatan Perangkaan Malaysia terhadap angka berkenaan membuka lubang hitam penuh parti yang kita tidak ketahui bilangannya. Difahamkan pasca COVID-19 ini, 951,000 orang akan kehilangan pekerjaan di negara ini akibat wabak tersebut. Yang hilang pekerjaan itu kita tidak tahu sama ada pekerja asing berdaftar atau parti atau warga tempatan. Kerajaan janganlah terlalu baik budi bagai emak si rendang. Anak dipangku diletakkan kerah di hutan disusui. Dagang pergi awak terhutang, beras habis padi tak jadi. Sama ada statistik itu benar atau palsu di negara ini, pemedagangan manusia adalah satu perniagaan hamba abdi moden yang sudah sampai tahap kronik. Ingin jom channel bertanya, Datuk Sri dalam pemedagangan manusia yang disebut oleh Presiden Persatuan Bekas Kakitangan Imigresen Malaysia itu, adakah sudah ditangkap dan didakwa? Di sana sini rakyat ditahan kerana melanggar Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Ada yang didakwa di mahkamah mengikut Seksyen 186 Kanun Keseksaan dan Seksyen 22 Kurungan B Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1998 Kurungan Akta 342. Difahamkan sesiapa melakukan kesalahan tidak mematuhi perintah boleh disabit mengikut Seksyen 24 Akta 342 dan jika sabit kesalahan boleh dipenjara tidak lebih 2 tahun, denda atau kedua-duanya sekali. Namun, apa yang menarik perhatian rakyat ialah satu senario yang berlaku pada hari Jumaat 18 April 2020. Beberapa keping gambar tular di media sosial menunjukkan Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali dan Ahli Eskopera Razman Zakaria hadir dalam majlis makan atau kenduri sebuah ma'ahad tafiz di Lenggong. Ramai yang mengecam tindakan kedua orang kenamaan tersebut yang seolah-olah memperlekeh PKP. Lebih-lebih lagi Nur Azmi ialah timbalan Menteri Kesihatan yang kementeriannya mengesyorkan supaya orang awam dikenakan PKP bagi mencantas penularan wabak COVID-19. Nur Azmi sudah tentu amat maklum tentang risiko yang ditanggung oleh individu yang berjalan ke sana sini dalam tempoh PKP yang sudah masuk ke fasa ketiga. Sementara itu, Razman Zakaria sering bercakap tentang agama, seorang esko dan pemilik sebuah sekolah tahfiz, tetapi tidak bertanggungjawab mengadakan majlis makan-makan semasa PKP. Menurut Ketua Polis Perak, Datuk Razarudin Hussein, berdasarkan siasatan awal, Timbalan Menteri tersebut berada di kawasan itu untuk membuat tinjauan terhadap persiapan kaki tangan Kementerian Kesihatan di Lenggong, Lapor Malaysia Kini. Kini, Razman dan Nur Azmi dikatakan telah meminta maaf kepada rakyat Malaysia di atas perbuatan mereka. Nur Azmi dilaporkan telah memberi keterangan di Ibu Pejabat Polis IPD Putrajaya. Sementara itu Razman Zakaria memberi keterangan polis di IPD Kerian. Berikutan dengan itu pada 2 20 April 2020, Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badar berkata, kertas siasatan akan diserahkan kepada pejabat Peguam Negara untuk tindakan lanjut. Ketika barisan hadapan Kementerian Kesihatan sedang bertungkus lumus dan adanya jatuh sakit di Maki Hamun dan sebagainya di mana menteri mereka kenduri bersama pemimpin PAS Perak Justru, Amanah Perak hari ini bertanyakan status siasatan polis ke atas dua orang kenamaan di negeri itu yang didakwa melanggar PKP. Setiausaha usahanya, Salman Saleh menyatakan kebimbangan insiden tersebut diberikan keistimewaan sehingga boleh memberi mesej yang salah dan menunjukkan sikap tidak wajar pihak tertentu ke atas orang kenamaan dan orang awam. Sudah lebih seminggu kejadian tersebut berlaku tetapi masih belum dimaklumkan hasil siasatannya dan ini cukup malang buat rakyat biasa, katanya dalam satu kenyataan. Persoalan yang timbul takkan begitu lama bagi Pegawai Negara Tan Sri Idrus Harun untuk membuat keputusan. Terkini Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Polis Perak Anwar Osman berkata kedua pemimpin itu akan didakwa di bawah Peraturan 6-1 Peraturan-Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit kurungan langkah-langkah di dalam kawasan tempatan jangkitan. Kesalahan itu boleh dikenakan hukuman denda tidak melebihi rm ringgit atau penjara tidak melebihi 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Bagi kedua mereka, rm ringgit itu mungkin secara relatif seperti secawan kopi sahaja. Namun, yang lebih penting, Moral kes ini ialah sikap pemimpin yang mengambil ringan peraturan dan undang-undang yang mereka sendiri buat. Jangan sampai ada dua derajat dalam undang-undang negara, sedangkan konsep keadilan hakiki menyebut bahawa tiada sesiapa boleh mengatasi undang-undang. Rakyat memerhati. Teruskan layari kami di Zoom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azlin Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Eh. Hey. Hi. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.